kimia dan makanan diproses. Sementara itu, import utama Afrika ialah produk besi dan keluli, bijih metalliferous, logam dan skrip logam. Tahun lepas, Malaysia merupakan pasaran ekspor ke-23 terbesar dan sumber import ke-20 terbesar di Afrika Selatan. Kumpulan NAZA dan HELP International Corporation Bhd bersama-sama melabur RM25 juta dalam masa 5 tahun akan datang bagi menubuhkan kolej otomotif. Ia bagi memenuhi permintaan tenaga kerja berkemahiran tinggi di Malaysia, ASEAN dan beberapa lokasi terpilih lain. Pengerusi Eksekutif Kumpulan Bersama NAZA, SM Nasaruddin SM Nasimuddin berkata, 3 kampus akan didirikan di Lembah Klang, Gurun di Kedah dan di Sri Alam Iskandar, Malaysia Johor. Kedua-dua pihak menandatangani memorandum persefahaman hari ini bagi mewujudkan pemegangan usaha saham sama 50-50 bagi melaksanakan projek itu dan mengendalikan kolej yang akan menawarkan pelbagai kursus. Pembinaan kampus Lembah Klang dan Gurun telah bermula, manakala kampus di Sri Alam akan dibuka kepada pelatih pada akhir 2012. SM Nasaruddin berkata permintaan industri otomotif dalam negara semakin meningkat, memandangkan Malaysia adalah pasaran kenderaan penumpang terbesar. Berkuat kuasa pada 1 Julai 2009, CGC telah menguruskan dan mengawal selia Tabung Projek Usahawan Bumi Putra Islam, TPUBI.